Ada, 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 Mak. Lek, lek, bismillah, bismillah. Mampu, besar, Mak. Alhamdulillah. Bismillah. Kita cuba, eh. Ada. Kalau ada nampak ada. Oh, so. Ada, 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 ada. Ada, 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 Mak. Lek, lek, bismillah, bismillah. Mampu, besar, Mak. Alhamdulillah. Ikat tambok. Pegang. Pegang. Pegang boleh, Bang. Okey, aku pegang. Alhamdulillah rezeki. Alhamdulillah. Live. Ikat tambok. Bismillah. Senyap je, Mak. Ya, ada sekun. Ada sekun. Bismillah. Pegang. Ada sekun, dua ekor. Pegang. Alhamdulillah. Wow! Masya Allah, tabarakallah, tabarakar rahman. Mana, Mak? Perasaan? Oh, rindu. Kalau janda aku pecah dah, Mak. Haa, nampak tau. Alhamdulillah, nak jadi rezeki. Oh, boleh bagi saya kau seorang hari ni. Ada lagi, Pak. Pegang boleh. Bismillah. Nampak tau, Mak. Oh. Alhamdulillah, akak. Rezeki, eh. Oh, kat tamuk. Wow. Sama saya. Ini, alhamdulillah. Rezeki, eh. Rezeki tak salah alamat. Hari ni kita bawa jala nombor 8. Kena ni, Mak, boleh. Senyap je, Mak. Oh, tak nampak dalam dia. Wow, Masya Allah, tabarakallah. Tabarakarrahman. Alhamdulillah. Yang ni perasaan, Mak. Wow. Masya Allah. Alhamdulillah. Nak jadi rezeki. Subhanallah. Besar, Mak. Oh, berkilu, eh. Kenapa ada? You bagi dua. Nak bagi saya kau seorang, Mak. Alhamdulillah. Oh, besar. Oh, berkilu, eh. Sekali lebih. Oh, besar. Nak ambil sekor lagi. Wow, Masya Allah. Rezeki untuk hari ni, eh. Masa lepoh tak ada nampak. Tarik selu-selu duduk ada dua ekor. Subhanallah. Jadi tak? Takkan mana? Wow, Masya Allah. Oh, Amal pula pegang lah. Wah. Wow. Pasang. Pasang lah. Oh. Alhamdulillah. Nak jadi rezeki tau. Jadi rezeki. Oh, jumpa ikan dalam air, guys. Jumpa ikan dalam air. Ikan tangan gitu. Genok ikan sini. Alhamdulillah. Wow. Wow, boleh dua ekor jumpa ikan dalam air. Oh, kemah-mah. Rezeki, mau. Alhamdulillah. Bermana? Oh, asuk. Eh, jarang ikan ni. Biasa pahang lah. Kuala pahang. Sai padu ke. Subhanallah. Bismillah. Bismillah. Kalau rapai nampak dah ni. Kat tamuk je senyap. Tak ada lepo ingat tak ada. Oh, dah ada.
Ada ah. Dok. Eh, kaki-kaki nak asang naik pula ni. Ya. Oh. Apa kali ha? Amal nak berah. Sejak saya potong ni. Lekat ke tu ha? Jalan selalu-selalu. Tunggu ombak mari mah. Biasa ikan ni nyuruh atas ombak. Petang lah sikit. Oh, ni ombak mari lah. Dah petang lah kat apa mah? Bismillah. Oh, oh. Ikan ni ada nampak. Haa, ada tak ngai. Dia ngai hujan tu tadi. Ada? Kat batu. Kat batu? Tak, suruh. Haa. Tak. Biasa ada ikan ni. Ikan ni tu. Ikan, ikan melan tu. Ha? Ha. Cik ingat nak ambil? Ha. Ha. Ikan apa tau? Anak-anak apa? Anak-anak. Eh, kau ni nak bisa ngai ni. Lepo lepo eh? Lepo eh? Oh. Ya, lepo tengah. Oh. Ikan deng. Ikan deng nampak ni. Tahu lah. Ha? Eh, boleh buat upah ikan deng? Tahu dok. Oi kabul lu. No, ikan bulu buat apa? Nak dah ikan bulu. Buah apa ha, cek ya. Apa cek kat dia apa? Oh, apa ikan deh. Kita buka rumah. Wow. Oh ya. Alhamdulillah. Rezeki untuk hari ni. Kita hari ni saya saja je turun. Boleh tak jadi mana. Ha, rezeki boleh 2 ekor ini. Alhamdulillah. Hidup ke mah? Ha, kenapa tak boleh bagi seekor seorang? Sama saya. Boleh bagi seekor seorang. Ketih maikan ni. Allahu Akbar. Hari ni boleh tak jadi. Nak jadi rezeki ha hari ni. Ha boleh baik saya korang. Sama saya. Dok kecil dah usah sama saya. Hmm, sama saya. Ha. Oh. Sama saya juga. Alhamdulillah. Tapi ikan ni baik, dok nampak pun. Oh, banyak. Masa lepo dok nampak pun. Subhanallah. Boleh komen masuk benda sedap. Nak jadi rezeki. Alhamdulillah. Bereh eh. Terima kasih yang menonton. Jazakumullah khair. Jangan lupa like, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. Oh. Ini memang terbaik. Makan nasi panas-panas. Masya-Allah. Okey, siapa-siapa yang beli ikan perkasam ni, jangan lupa letak ni. Lada bawang-bawang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
macam saya suka pedas. Memang wajib lah, tak tak rabuk. Alhamdulillah, siap dah. Ni hitam ni boleh lah ni. Okay. Kali untuk bawah. Siapa-siapa yang beli ni tolonglah letak bawang, letak lada, bawang putih, letak sayur kailang pun boleh. Alhamdulillah. Tadi baru balik jala ni. Hujang. Jadi tengah goreng ikan perkasang. Okay, siapa-siapa yang nak order, cepat tekan nombor bawah. Jangan lupa letak bawang, bawang putih, bawang merah, lada, sayur ke apa ke, sayur kailang. Rasa tak sabar nak makan. Telang liur. Kita makan bawang. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cobek, kita cobek. Isi dia eh. Ikan ni kena makan nasi. Sebab ia masin sikit. Sebab ikan perkasang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ikan perkasang. Ikan belanok eh. Kandeng, ambil bawang sikit. Ambil lada saja. Lepas tu kita makan nasi. Bismillah. Terbaik. Siapa-siapa yang nak order ikan perkasang by Huzaifah Zakaria, cepat tekan nombor bawah. Sebab kita buat sikit-sikit je. Balik saya siang, saya tok garang, saya packing. Siapa-siapa nak order, tekan nombor bawah sekarang. Terbaik. Jom makan dulu. Tengoklah. Ni ya, isi dia. Masya Allah. Kita ambil dan bawang goreng, ambil lada saja. Saya suka pedas. Sekali lagi ambil nasi ini. Bismillah. Terbaik.